Barang apa ni? Ha, Tuan Director Ismail. Ya, Tuan Pengurus. Ni barang apa ni? Oh, minta maaf. Saya terlupa maklumkan. Syarikat kita diminta menghantar barangan ini pada kadar segera ke negara Padang Pasir. Oh, negara Unta. Iya, Tuan Pengurus. Tansik, idara itu Tansik. Jadi saya minta Tuan Pengurus carikan syarikat penerbangan sesuai untuk menghantar pada kadar segera. Baik, Tuan Dato' Ismail. Saya akan arahkan pekerja kita untuk senarai pendekkan syarikat-syarikatnya. Iya, bagus. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ila barnamish teroka Didik TV KPM. Antum ma'i Luqman Hakim. Al-yawm sanata'alam an madah syari'ah. Aha, walakin qabla zalik, la tansa an taf'al SOP. Al-awwal, pakai pelitup muka. Wasani, jaga penjarakan fizikal. Wasalis, pakai cecair pembasmi kuman. Baiklah, tadi ha, sedikit lakonan tadi ya, bersama dengan Tuan Director Ismail. Siapakah beliau? Ha, jom kita kenalkan. Siapakah guru yang akan mengajar kita pada hari ini? Silakan Tuan Director Ismail. Okey, terima kasih Tuan Pengurus. Tuan Pengurus, Encik Hakim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Anak-anak pelajar, saya Ustaz Ismail bin Khalil, mengajar di Sekolah Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Sabak Benam, Selangor. Dalam mata pelajaran Asyariah. Sabak Benam, Ustaz? Ya, saya. Oh, Sabak Benam, sekampunglah kita, Ustaz. Saya Sabak Benam juga. Oh, ya. Sekampung kita, ya? Sekampung Alhamdulillah. Baik, Ustaz. Terima kasih kerana sudi bersama dengan kita semua pada hari ini. Baik, Ustaz. Saya difahamkan kita tak berdua, Ustaz. Ya. Bila berdua, pasti ada yang ketiga. Tapi ini bukan seorang, Ustaz. Ini enam orang, saya difahamkan. Alhamdulillah. Kita ada pelajar-pelajar daripada Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah, Sabak Benam, Selangor. Jom kita kenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, itulah mereka. Assalamualaikum. Okey, baik. Segar-segar muka, ceria-ceria muka mereka, Ustaz. Kita baik, Ustaz. Punya ahli syarikat juga ni. Inilah kita punya pekerja kita, Ustaz, ahli kita. Iya. Baik, jadi kita nak kenalkan mereka. Boleh tak anda kenalkan nama anda? Kalau tengok nama kat sini panjang-panjang ni, 3-4 patah perkataan. Jadi kenalkan nama anda dan juga nama panggilan manja. Silakan, bermula dengan Nurul Aini. Silakan, tafadhal. Okey, assalamualaikum Ustaz dan juga Abang Hakim. Nama saya Nurul Aini binti Amir Syarifuddin. Boleh panggil saya Aini. Okey, terima kasih Aini. Baik, seterusnya Farishatul Nisa. Tu terbelit lidah nak sebut namanya. Kenalkan nama anda dan juga nama panggilan manja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Farisha Tunisa Hanani binti Faris Adin. Boleh panggil Farisha. Farisha, ya? Okey, baik. Terima kasih, Farisha. Dan seterusnya, Nur Syaza Amani. Kenalkan nama dan panggilan manja anda. Assalamualaikum, Abang Hakim dan Ustaz. Nama saya Nur Syaza Amani binti Muhammad Saini. Boleh panggil Syaza. Okey, baik. Syaza, awak serumah dengan Aini ke, Syaza? Tak. Cuba tengok background dinding belakang tu sama. Sama colour. Ingat serumah, ya? Okey, baik. Terima kasih, Syaza. Seterusnya, Nur Izzah. Kenalkan nama dan panggilan anda. Okay, assalamualaikum, Da'i Hakim dan Ustaz. Nama diberi Nur Izzah binti Mak Faizin. Boleh panggil Izzah. Okey, terima kasih, Izzah. Seterusnya, Nur Yasmin Amani. Assalamualaikum Ustaz dan juga Abang Hakim. Nama saya Nur Yasmin Amani binti Abdul Hamid. Boleh panggil Yasmin. Okey, terima kasih Yasmin. Dan yang terakhir, Nur Nazira Ilyana. Kenalkan nama anda dan nama panggilan. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Nur Nazira Ilyana binti Muhammad Nizamuddin. Okey. Boleh panggil Nazira. Oh, Nazira. Okey, baik. Terima kasih.
keenam-enam murid-murid kita dari Sekolah Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Terima kasih kepada anda dan juga terima kasih kepada penonton di rumah yang sudi bersama dengan kami pada hari ini. Baik Ustaz, kita dah kenal murid-murid kita. Kita dah kenal Ustaz Tuan Director Ismail. Sekarang Ustaz, kita nak kenal pula subjek hari ini Ustaz. Silakan. InsyaAllah, hari ini kita akan mengkaji serba sedikit dan meneroka tajuk syarikah. So, syarikah ni dia adalah akad secara bersama antara dua individu ataupun lebih untuk mengusahakan suatu perusahaan sama ada perusahaan bentuk perkilangan, senayah, au tijariah, au zira'iyah, syarikat yang menghasilkan arbah, menghasilkan keuntungan. Okey. Jadi dalam syarikat ni dia ada pengenalan dia, dia ada syarat-syarat dia yang telah ditetapkan oleh syarak, kan? Okay. Jadi kita ada satu garis panduan yang khusus yang telah ditentukan oleh syarak. Okey, baik. Menarik permulaan perkongsian daripada Ustaz. Ustaz sebut tentang untung tu. Saya kalau untung ni saya suka dengar Ustaz. Pastilah banyak yang kita ingin dengar perkongsian daripada Ustaz. Tetapi kita nak berehat dahulu. Saya nak bagi Ustaz minum air dulu. Okay? Ambil nafas dulu Ustaz. Kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Okey, baik, masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim dan juga ustaz kita Ustaz Ismail bin Khalil, juga adik-adik pelajar dari Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Ustaz, saya terlupalah Ustaz. Ya. Sebelum kita nak meneroka ni Ustaz, meneroka lebih jauh, jom kita amalkan SOP dulu Ustaz. Ya, betul. Okey. Saya ke dulu Ustaz pakai? Saya dulu. Ustaz pakai dululah. Okey. Baik. Terima kasih. Okey, yang pertama jangan lupa ya, pergi mana-mana pakai cecair pembasmi kuman. Bukan apa Ustaz, kadang-kadang kita kan pegang ialah tak apa-apa kan. Yang kedua jaga penjarakan fizikal. Walaupun saya sayang Ustaz, tetap kena jaga jarak. Dan yang ketiga, jangan lupa pakai pelitup muka. Baiklah Ustaz, tadi Ustaz cerita kan macam-macam takrif, syarat-syarat kita punya syarikat ni Ustaz. Saya tertarik Ustaz nak tahu tentang syarat-syarat. Ya. Sebelum kita jadi usahawan, usahawan Muslim dah kan. Okay, dah tentu kita mesti ada dia punya garis panduan kan. Betul. Dan kita perlu mengenali apakah itu syarikat. Taib. Uridu minat talabah bi an yuzakir anta zakir lana an ta'rif syarikah istilahan. Ma minkum. Ma minkunna. Mungkin itu bayin lana an ta'rif istilahi li syarikah. Okey, man turid. Siapa yang nak jawab ni? Soalan pertama kan? Aywa, man turid bil ijabah. Ya, man turid bil ijabah. Okey, mungkin boleh siapa? Aini ke kan? Aini ke, Syaza ke? Tafadhal. Amani ke? Tak apa, yang penting cuba. Betul tak Ustaz? Ya. Jadi dalam belajar ni kena mencuba. Ya, kena mencuba, betul. Okey, silakan. Ayuh, jarib. How will he? Al-Sharika, min istilah. Subutu hakir fi syai'in, wahirin fi itnaini fa'attara ala jihati syuyuk. Ayuh, asan ti. Farisha macam orang Arab dah. Okey. Okey, terima kasih Farisha. Dia adalah satu perkara yang menetapkan hak pada satu benda untuk dua orang atau lebih. Okey. Secara bersama. Pemilikan bersamalah. Nama pun syarikat kan? Okey, mana kata Ustaz macam tadilah kita berlakon Ustaz dengan saya. Ya, saya. Okey, baik Ustaz. Okey. Baik, likulli ta'rifat atau likulli mawdu' fi syariah indana madza? Indana adillah. Adillah masyru'iyah. Tu'akid ala jawaz ayu a'mal. Ayu amalin minal a'mal. Ma hiya dalil? Ma hiya dalil minas sunnah nabawiyah?
dilalah ala jawaz syarikah. Apa dalil daripada hadis Nabi yang menunjukkan keharusan syarikat itu? Okey. Ada Ustaz dalil? Ada. Dia mesti ada dalil. Dia ada dalil daripada Quran dan dia ada dalil daripada sunnah. Okey. Saya minta seorang, saya minta Izzah. Izzah boleh tolong nyatakan dalil daripada sunnah? Boleh, Ustaz. Tafadhali. An Jabir radhiyallahu anhu qala ya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man kana lahu syarikun fi rab'atin aw nakhlin falaysa yabi'a hatta yu'dhina syarikuhu fa in radiya akhadha wa in kariha taraka. Khulasa. Okey, baik. Itulah ada Ustaz dalil yang membuktikan keharusan syarikat ni, Ustaz. Ya, saya. Okey, baik, Ustaz. Jadi seterusnya, Ustaz, kita dah tahu dah tentang dalil, Ustaz. Ha. Jadi apa lagi yang perlu kita tahu tentang subjek kita hari ini? Di antara dalil, tarikh, dalil, dia mesti ada syarat-syarat dia. Dia ada rukun dia. Ada rukun dan juga syarat-syarat. Dalam hadis yang dijelaskan oleh Rasulullah melalui Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu. Jadi Rasulullah SAW telah menyatakan barang siapa yang ada pemilikan, pemilikan secara bersama pada tempat penginapan, fi raba'atin au nakhlin ataupun pada perkebunan, fala yajuz lahu, maka mereka ini tidak boleh untuk apa, untuk menjual ataupun untuk melakukan suatu perkara tanpa keizinan ahli syarikat yang lain. Maknanya kena dapat kata sepakat seluruh ahli syarikat lah. Ya, saya kalau kata tiga oranglah kan. Okey, baik. Jadi begitu dia punya kondisi dalam syarikat usaha sama. Dan juga dia ada dia punya rukun-rukun dia. Ada juga yang telah dinyatakan oleh apa hakim sebentar tadi kan. Apa tu Ustaz rukun-rukun dia? Jadi kalau kita nak tahu rukun-rukun dia, kita minta seorang daripada pelajar. Cantik Ustaz. Untuk menyatakan rukun-rukun dia. Okey, baik. Siapa yang nak bacakan rukun-rukun kepada kami semua ni? Tadi Farisha dah, Syaza dah. Siapa? Okey. Tafadhal. Okey, silakan. Amani. Arkanu syarikah. Okey. Awalan, al-amalu. Thaniyan, al-malu. Thalithan, al-akidan. Al-rabian, al-sirah. Okey, saya tahu yang al-malu je, Ustaz. Al-malu tu lebih kurang macam bahasa Melayu kita kan? Al-malu tu bermaksud harta. Harta. Al-mal, harta itu benda yang diakadkan. Al-makud alaih. Al-makud alaih ni dia adalah al-amal yang pertama, iaitu tugasan yang disepakati secara bersama oleh dua orang atau lebih ahli syarikat. Baik. Kerana kalau hadis Rasulullah menyatakan tidak boleh la yabi, tidak boleh menjual hatta yu'zina syarigo, sehingga diizinkan oleh ahli syarikat, kan? Kemudian dia ada mal, makun alaih yang kedua adalah mal. Mal ni adalah harta. Kemudian barulah dia menyentuh berkaitan tentang siapa yang diharuskan untuk bersyarikat, iaitu akidain. Akidain dan juga dia punya bentuk lafaz dia bagaimana. Bagus jawapan tadi. Tahniah. Betul Ustaz, Soheh. Betul jawapan. Okey, baik. Setakat ni macam mana? Kita punya murid-murid faham ke tak faham? Hal fahim tum? Kalau faham ni, buat gini. Minta duit. Kalau faham buat gini, minta duit. Okey. Baik. Jadi dong. Baik Ustaz. Seterusnya Ustaz. Seterusnya kita akan membincangkan tentang syarat bagi setiap rukun. Tadi kita dah tahu dah rukun dia ada empat kan? Betul. Itu al-amal, pekerjaan, al-mal, harta, kemudian as-sirah dan juga al-aqidan. Tapi saya nak tahu apa syarat yang perlu ada pada al-amal? Betul juga. Kan pekerjaan, bentuk pekerjaan yang bagaimana yang diharuskan oleh syarak? Kan? Jadi saya minta daripada
Nazira. Okey. Boleh Nazira jelaskan kepada saya dan Abang Hakim bagaimanakah bentuk pekerjaan yang diharuskan oleh syarak? Syurutul amal ayakuna amalu bainan syurakai hasbat ittifaq aywa ittifaq tanin ayakuna amalu khairu mutirin li syarikah. Okey, oh Nazira, patutlah awak punya tudung Nazira terletak elok sebab ada cermin besar sat belakang dia tu. Senang nak orang perempuan kan sikit-sikit kalau nak keluar kan tengok tudung. Tak betul tudung mood pun lari Zat. Betul tak? Ya, betul. Ada gurau je eh. Jadi Nazira dia bakal jadi accountant. Betul. Dalam syarikat kita ni nanti Hakim. Ya betul. Okey. Terima kasih Nazira. Okey. Alija Basriha, Muntaza. Nurakis an madha an syarat al-amal. Al-awwal, syarat al-awwal وهو الا يكون ان يكون هذا العمل متفق بين اثنين pekerjaan tu mesti disetujui bersama oleh dua orang atau lebih ahli masyarakat. Okey, kemudian al-amr tsani ay yakuna al-amalu ghayra mudirin li syarikihi. Jadi amal ni, pekerjaan ni, dia tak boleh memberi mudarat dalam syarikat ni. Orang nak mencari keuntungan, kadang-kadang dia boleh terlepas, dia boleh melangkaui perkara-perkara yang diharuskan oleh syarak sehingga menjejaskan ahli syarikat dia yang lain. Ini tak boleh Ustaz. Jadi ianya tak boleh. Faham? Itu pada makun alaihi yang pertama, iaitu al amalu. Jadi dia ada makun alaihi yang kedua, perkara yang disepakati selain daripada al amal, iaitu al mal. Harta itulah. Okey. Bagaimana hartanya? Apa syarat harta tersebut? Boleh Yasmin. Okey. Yasmin boleh tolong jelaskan. Alah, saya nak tahu juga harta tu Ustaz kan. Mungkin Yasmin boleh bagi tahu kita semua jenis harta. Bentuk harta boleh guna pakai kan? Duit saja ke? Silakan Yasmin. Syurutul mal. Awalan an yakuna mal syuraka mithlian. Thaniyan أن يكون خلطه قبل عقد الشركة. ثالثا أن يكون ربحي والخسران على قدر رأس المال. Okey, Yasmin. Okey, maknanya Ustaz ada tiga lah Ustaz syarat tiga harta je. Tiga nampak senang. Nampak macam sikit. Nampak macam sikit tapi banyak. Banyak Ustaz macam mana tu Ustaz? Okey, Taib Dia al-mal mislian. Syarat yang pertama al-mal mislian. Harta itu dia mesti sama. Harta modal itulah kita panggil harta modal kan. Dia mesti sama. Maksudnya kalau kata wang ringgit Malaysia itu, dia mesti dengan ringgit Malaysia. Kalau pakai mata wang negara asing, dia kena tukarkan ke mata wang yang negara yang nak dilaksanakan urusan perniagaan. Okey, kalau kata dia guna satu guna apa tu barang. Dia ada barangan seperti anak benih pokok kan. Benih pokok sawit atau sebagainya dan seorang ada tanah. Kalau ikut mazhab Syafi'i, ianya tidak dibenarkan. Dia hendaklah benda itu mislian, sama. Okey. Kalau kata sina'ah dan sebagainya itu, dia mesti mislian. Okey. Kalau kata seorang buat apa tu perusahaan, contohnya perdagangan, dan syarikat seorang lagi syarikat pembuatan. Jadi dia nampak agak tidak sekata dia punya harta modal untuk diniagakan. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, hendaklah al-khaltu qabla bid'i syirkah. Percampuran harta aset syarikat tu mesti sebelum bermulanya syarikat tu diusahakan. Dia tak boleh tengah-tengah syarikat, dia tak boleh selepas syarikat tu dilaksanakan. Kena sebelumnya. Okey. Kemudian syarat yang terakhir, okey, hendaklah segala keuntungan ataupun kerugian ditanggung secara bersama. Oleh dua orang yang
bersyarikat tersebutlah. Bukan kata Ustaz kalau kau dah senang, dah untung, kan? Seorang je yang dapat kan? Betul. Jadi mana kata susah bersama, senang bersamalah Ustaz. Ya, betul. Itu okay. Konsep syarikat, konsep harta ataupun makhud alai yang telah diberi garis panduan oleh syarak, iaitu yuwazza' ar-ribuh awil husran baina syuraka hasbil ittifaq wa takunul hasarah ala hissati kulli minhuma fi ra'sil mal. Jadi kerugian tu dia mesti atas kadar nisbah percentage yang telah disepakati oleh dua orang yang bersyarikat berdasarkan harta modal mereka dalam syarikat tersebut. Begitulah. Okey, baik Ustaz. Jadi banyak yang kita dapat hari ini Ustaz, tentang harta, tentang syarat-syaratnya. Banyak lagi yang kita nak dengar daripada Ustaz tentang subjek hari ini. Tapi Ustaz, kita nak berehat dahulu. Kita nak minum air dulu, rehat-rehat. Kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. KPM Didik TV KPM. Okey, masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga Ustaz Ismail bin Khalil, juga murid-murid dari Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Baik Ustaz, saya nampak sesuatu lah Ustaz di slide belakang ni Ustaz. Saya nak baca pun tak reti Ustaz. Jadi saya nak tanya Ustaz lah Ustaz tentang hukum perniagaan ni, hukum syarikat ni sebenarnya boleh ke atau bagaimana Ustaz? Dia ada hukum yang telah diberikan oleh syarak, garis panduan. Kita dah tahu tadi kan tentang syarat makhud alai, iaitu harta dan juga pekerjaan. Tapi hukum dia kalau berdasarkan syarak, ulama sepakat atas keharusan syarikat. Ittafaqal ulama ala jawazi syarikatil 'aqdi fi tijarah. Sepakat ulama atas keharusan syarikat dagangan, akad syarikat dalam dagangan. Kemudian ulama juga ittafaqu ala jawazi syarikatil inan. Para ulama juga sepakat di atas keharusan syarikat al-inan. Yakuna mal minat tarafain, iaitu harta daripada dua pihak. Waribhu wal khasarah mustarak bainahuma. Okey, baik Ustaz. Untung dan rugi share secara bersama. Dan dia ada lagi satu hukum. Ada lagi? Okey, ada lagi satu hukum. Hukum dia, orang Islam diharuskan bersyarikat dengan ghair muslim. Boleh. Boleh. Tapi dia ada syarat-syarat yang telah ditentukan, dia ada garis panduannya lah. Ustaz ada kongsikan tak tentang syarat-syarat berniaga dengan orang kata yang bukan Islam ini? Itu kita masuk pada rukun yang ketiga, iaitu al-aqidah ni. Bagus soalan Hakim tu. Okey, saya minta seorang pelajar, siapa boleh tolong jelaskan syarat aqidah ni? Mahya syurutul aqidah ini. Okey. Tafaddali. Tafadhal. Aini. Siapa boleh jawab? Silakan. Ya, Aini nak jawab Ustaz. Okey. Syurutul aqidan ayyakuna fil aqidan ahliyatu wakalati fi syuraka ba bi anna yakun kullu minhuma aqilan bal iru mahjur alaihi lisafhi. Syukran lagi. Aini punya belakang tu ada efek lah Ustaz. Ada bayang-bayang lah Ustaz. Ya. Okey. Dia terbayang-bayang untuk dia jadi usahawan, usahawan berjaya. Okey. Tu bagus hari ini. Okey. Insya-Allah saya doakan mudah-mudahan jadi usahawan berjaya masa nanti masa hadapan. Okey. Pada syarat akidah ini dia ada satu syarat. Satu syarat saja. Ain takuna ala akidah ini
min ahliyatil wakalah wa tawkil. Jadi mereka ni boleh jadi ahliyah, ada syarat-syarat kelayakan untuk mewakilkan dan diwakilkan. Okey. Ah, tu masuk ahliyatul wakalah wa tawkil. Tapi dalam ahliyatul wakalah wa tawkil ni dia ada syarat-syarat lain, syarat tambahan. Syarat macam dulu Ustaz. Syarat dia dia mestilah baligh. Okey. Dan telah baligh. Kemudian berakal. Maksud dia dia boleh menguruskan syarikat tersebut dengan baiklah kan. Dan ghairu mahjurin alaihi bisafi. Ghairu mahjurin alaihi bisafi ni maksudnya dia tidak ada gangguan pemikiran dia menurut yang telah ditentukan oleh syaraklah kan. Jadi ahliyatul wakalah wa tawkil. Maknanya kalau kata seorang daripada ahli syarikat dia ke luar negara atas persetujuan ahli syarikat yang lain, maka dia boleh menjadi wakil untuk apa tu melaksanakan tugasan yang mendatangkan keuntungan kepada syarikat mereka berdua. Okey. Baik Ustaz. Tadi Ustaz ada sebut tentang syarikat akad-akad ni. Akad-akad ni Ustaz ada juga dia punya bahagian-bahagian ni. Ya. Ada juga. Bagi setiap akad ni dia mesti ada satu perkara yang dibincangkan secara bersama, secara lisan kan. Jadi ia berkaitan tentang sirah. Siratul Abdi kan. Jadi dalam Siratul Abdi syarak juga telah memberi garis panduan yang mana setiap ahli syarikat wajib mengikuti ataupun melaksanakan garis panduan tersebut. Jadi saya minta daripada seorang daripada anak pelajar untuk menyatakan apakah syarat sirah itu atau lafzul akdi syarikat. Apa yang perlu ada? Siapa yang belum jawab tolong man turid bil ijabah. Tafadhal. Farisha. Okey. Syaza mungkin. Syaza. Okey. Tafadhal. Tafadhali. Silakan. Yang angkat tangan tadi tu. Ya Ustaz, ni mungkin Ustaz boleh tengok Syaza di sini Ustaz. Okey, baik. Okey. Silakan Syaza. An yakuna al-lafaz sarihan wa yadullu ala al-izni fi tasarruf. Oh pendek je Ustaz eh. Dia pendek je. Pendek nak buat dia susah. Sebab dia ahliyatul wakalah, syarat dia tu tadi tu pada apa tu akidah tu ahliyatul wakalah atau okey. So mereka punya sirah, sirah ataupun lafaz untuk mengusahakan tu setiap daripada mereka mestilah memberikan keizinan. Okey. Keizinan untuk seorang ahli syarikat lain melaksanakan tugasan sorihan sorihan secara jelas ya dulu alal izni fi tasarruf lafzu sorihan iaitu lafaz tu dia jelas dia bagi tahu pada pihak dia macam kita tadi pada awal saya minta pada hakim untuk menghantar atau mencari syarikat penerbangan yang sesuai. Untuk menghantar barangan ini pada kadar segera. Jadi saya memberi keizinanlah di situ. Ya, keizinan untuk menguruskan barangan tersebut supaya sampai ke destinasi pada kadar segera. Dan keizinan tu kena jelas tak? Ya, kena jelas. Kena jelas. Ini main orang kata main body language je. Dia tak jadi macam tu. Gini kan. Masing-masing semua sibuk kan. Duduk fikir untung-untung-untung kan. Akhirnya barang tu tak tahu sampai ke mana. Tak tersampai sampai. Dia kan. Baik Ustaz. Jadi Ustaz, bahagian-bahagian ukut ni dia ada ke Ustaz? Dia ada pecahan ke? Ukut ni dia ada banyak pecahan. Dan sebagian ulama ada yang sepakat tentang ukut tersebut, ada yang mereka tidak sepakat. Dia ada empat jenis ukut yang dinyatakan oleh para fuqaha, antaranya al-ainan, syarikat al-ainan, syarikat usaha sama, kemudian syarikat al-abdan, kemudian syarikat huju dan juga syarikat al-mufawada. So dia ada empat konsep. Jadi saya nak minta daripada Yasmin lah. Yasmin nyatakan apakah takrifan syarikat al-ainan? Tak apa Yasmin.
شريفة العينين مأخوذة من عينين الدابة وهو ما توقفت به. صحيح أستاذ؟ أيوة. أيوة استلاح؟ أيوة. تعريف استلاح؟ ممكن الإجابة من الآخر؟ Itu dia punya tarif lugawi dia, istilahan. Boleh tolong jelaskan? Boleh. Wa syarikatul ainain hiya an yashtarika shakhsan bima layhima ala an ya'mala fihi bi abdanihima wa rabbuhu bainahuma. Aywa. Lagi panjang Ustaz istilah. Ha, istilah dia dua orang atau lebih. Yashtarika shakhsani bi abdanihima wa bima layhima fi tijarah muayyanah al-muqtasah wa muttafaq bainahuma, satu urus niaga yang telah disepakati oleh dua orang bi amwalihima dengan harta mereka wa ya'mala bainahuma hasbil ittifaq, dan mereka ni dia sama-sama berusaha untuk menjayakan syarikat tersebut wa takunu arah hasara wa yakunu ribhu awil hasara bainahuma. Jadi untung rugi secara bersama ala hasbi ittifaq. Jadi benda yang telah muttafaq alaih baina syuraka dia mesti laksanakan. Itu nama syarikat inai. Jadi syarikat inai ni Hakim, dia satu-satunya syarikat yang tiada satu pun fuqaha empat mazhab ni yang menentangnya. Oh, makna kata semua setuju Ustaz? Semua setuju. Okey. Tapi dia ada juga yang ulama selisih pendapat dengan dia tentang yang ni juga. Tentang bentuk-bentuk syarikat ni. Jadi kita minta seorang pelajar jelaskan. Okey, saya minta daripada apa Aini. Ataupun Izzah, Izzah. Izzah tafadhali, boleh jelaskan tentang syarikat Al-Abdan? Boleh Ustaz? Silakan. Syarikatul Abdan hiya ayyattafiqa isnani ala ayyataqabbala amalan minal a'mani ala antakuna ujratu hadha amalul bainahuma hasbal ittifaq. Khalas Ustaz. Aywa asanti. Ayyattafiqa isnani ala ayyataqabbala amalan minal a'mal. Okey. Ala antakuna ujratu hazal amal bainahuma. Okey, dia ni duduk expert. Okey, seorang pakar bahagian enjin kereta, seorang pakar bahagian elektrikal. Okey. Elektrikal mekanikal kenderaan lah kan. Jadi mereka ni dua-dua dia tak ada modal. Tapi mereka menggunakan kepakaran masing-masing untuk membuat satu syarikat baik pulih kenderaan. Okey. So dengan disyaratkan apa tu keuntungan dibagi sama rata di antara mereka. Ini kalau ikut sebagai ulama dan ulama Syafi'ah menyatakan bahawa syarikat ini batal. Tapi ulama lain mengharuskannya dengan syarat-syarat yang ketat. Jadi boleh sebab yang tidak membolehkannya menurut mazhab Syafi'i, mereka berdua tidak tahu kadar tugasan yang mana yang lebih berat. Mungkin seorang tu dia kerja lebih, yang seorang ni kerja sikit kan. Tak adil lah pula. Jadi tak adil pembahagiannya. Pembahagian keuntungan ataupun pecahan kerugian tu kan yang ditanggung oleh syarikat. Tu yang dimasukkan dengan syarikat Al-Abdan. Kemudian dia ada syarikat yang lain yang apa dinyatakan oleh fuqaha yang mana mazhab Syafi'i menyatakan ianya tidak diharuskan, antaranya syarikat wujuh. Syarikat wujuh ni dia seperti dia guna dia punya kemasyhuran dia. Seorang ni dia dah masyhur. Jadi famous dia famous macam kan. Ustazlah. Contoh macam saya ke macam apa hakim kan. Order barang kan tanpa guna modal. Kemudian dia ada pihak yang ketiga tolong jualkan barangan tersebut. Jadi saya minta seorang pelajar ya. Syaza untuk menyatakan tarif syarikat Abdan wujuh tadi tu. Wujuh, okey baik. Silakan Syaza.
Okey, Syarika Huju. Ni jangan belum jawab lagi. Okey, silakan. Tafadhal. Tafadhal Syaza. Tafadhali. Bil ijabah. Syarika Huju. Wahia an yashtari isnan fa aksari min minal nas duna an yakuna lahum ra'suman i'timadan ala hajihim wasiqati tujar bihim ala an takunu syarika bainahuma fi ribhi wa hukmuhu inda syafi'iyah batilah. Okey Ustaz, saya faham yang syafi'iyah je Ustaz. Yang lain saya termenung. Okey, terima kasih. Terima kasih atas jawapan Ahsan tadi. Ya. Okay. Itu yang saya nyatakan tadi. Ya. Syarikat wujud ini, ayat syarikat isnain. Biduni raksimal. Bistikdami jahihim. Wasyuhratihim bainal mustama'. Dia guna dia punya kemasyhuran. Okey. Dia punya kedudukan dia di kalangan masyarakat tu untuk mendapatkan barangan dan mengarahkan pihak ketiga menjualnya. Okey. Maka keuntungannya tu dia bagi secara bersama. Modal tak keluar. Cuma dia pakai nama aje. Yalah. Kemudian orang lain yang bekerja. Tapi untung bagi sama rata. Jadi mazhab lain selain daripada Syafi'ah mengharuskannya dengan syarat-syarat yang ketat juga. Okey. Tu nama dia wujud ataupun al-wijaha. Kemudian dia ada syarikat yang keempat. Okey, Ustaz, yang keempat tu kita nak dengar daripada Ustaz. Sebab tadi 1 2 3 kita dah dengar dah Ustaz kan. Okey Ustaz, saya pasti ramai nak dengar. Cuma Ustaz, kita nak berehat seketika boleh ke Ustaz? Okey, boleh. Okey, kembali selepas ini dalam Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Okey, terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi bersama dengan kami semua dalam Teroka Didik TV KPM. Masih lagi bersama dengan saya Lokman Hakim, juga murid-murid dari Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor dan guru kita Ustaz Ismail bin Khalil. Baik Ustaz, tadi sebelum rehat tadi kita tertinggal satu Ustaz, satu point. Satu bentuk syarikat. Apa itu Ustaz? Ada perbahasan ulama berkaitan dengannya, iaitu syarikat al-mufawadah. Al-mufawadah. Jadi untuk tarif dia saya minta Farisha. Betul Ustaz. Farisha macam senyap. Farisha senyap Ustaz. Yang lain semua dah jawab Ustaz. Farisha tertinggal kereta api. Sila tahu Farisha jawab. Dah pabal. Syarikat al-mufawadah. Al-Mufawadah fi lughah al-Musawah, iaitu persamaan. Wahia syarikatu takumu ala asas tusawi baina syarikin fi ra'simal wa tasarruf wa daini wa ribhu wa hukmuha inda syafi'ati batilah. Okey. Farisha. Farisha, belakang awak tu gambar apa? Belakang awak tu. Ada lukisan adik dia. Okey. Okey, comel Ustaz. Okey, terima kasih Farisha. Jawapan yang bagus. Okey, mufawadah ni dia asas dia atas sawi. Persamaan. Okey. Pada dua atau lebih ahli syarikat sama ada pada raksil mal dia atau modal, kemudian dia punya tasarrufat dia, dia punya perusahaan yang akan dilaksanakan, kemudian pada dain, hutang yang ditanggung oleh syarikat, dan yang terakhir ar-ribh. Jadi keuntungan. Nak dapatkan keempat-empat ni dalam ahli syarikat nak kerja secara bersama ke apa, dia agak sukar menurut mazhab Syafi'i. Sebab tu mazhab Syafi'i menyatakan syarikat ini batilah. Syarikat itu batilah. Akan tetapi mazhab lain ada yang mengharuskannya dengan syarat-syarat yang telah ditentukan. Macam kita lah Ustaz, kita kan Syafi'i Ustaz kan? Ya saya. Di Malaysia ni kan? Mana kata kita tak digalakkanlah untuk yang keempat ni? Ya saya. Akan tapi ada keharusan berdasarkan syarak. Boleh, kita kena ikut dia punya guideline, garis panduan yang ditentukan oleh ulama fiqh. Okey. Baik Ustaz. Ustaz dah cerita panjang lebar Ustaz, saya nak tanyalah ni kita punya murid-murid Ustaz. Sebab kalau tengok, mereka fokus dari tadi Ustaz. Ya. Setakat yang macam mana? Murid-murid
Faham ke? Hal faham tu? Okey. Faham tak? Okey. Ha. Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya ustaz kan. Mungkinlah kadang-kadang kita ustaz terlepas pandang ustaz kan. Ya betul. Ha, nak cerita kepada murid-murid. Jadi kalau ada yang tak faham, boleh terus tanya kepada ustaz. Okey? Ha, tanya ustaz tahu, jangan tanya saya. Okey. Baik ustaz. Saya nampak ada slide di belakang ni ustaz. Cantik, dia ada kotak-kotak, dia ada ni ustaz. Warna oranye, warna kuning ni ustaz. Ni untuk siapa ustaz? Slide ni saya nak uji minda ni. Nak belajar. Okey. Kan? Kita dah lalui proses pembelajaran tadi kan. Jadi penerokaan tadi ustaz. Penerokaan tadi kan. Betul. Kita dah teroka, kita mestilah test dia apa. Boleh tak boleh kan. Betul. Satu-satu urusan syarikat tu. Jadi, soal awal gol syarikat muslimun kafiran fit tijarah. Okey. Hal yajuz? Hal yajuz nazira. Yajuz am la? Nazira. Tafadhal ya. Istirak baina muslim wa ghair muslim. Yajuz. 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 Harus, boleh seorang muslim dengan ghair muslim bersyarikat untuk mengusahakan. Sebab Rasulullah SAW pun pernah juga bersyarikat dengan Yahudi Khaybar. Yahudi Khaybar dalam mengusahakan satu bidang tanah yang mana Yahudi Khaybar tu dapat sebahagian daripada hasilnya dan sebahagiannya kembali kepada Rasulullah dan juga Islam. Ya betul ustaz. Sebab kadang-kadang ustaz kadang-kadang dia mungkin ada kepakaran yang kita tak ada ustaz. Ya. Jadi kita berganding bahu untuk lebih maju ustaz Okey ustaz, yang kedua ustaz. Okey, soalan yang kedua. Okey, ba'a ahdu syuraka bil ghabni fahish biduni izni syarikah. Ghabni fahish bermakna penipuan ketara. Okey. Ba'a syuraka bil ghabni fahish biduni izin syarikah. Al yajuzu zalik? Farisha. Antri. Okey, tafadhal. Okey, tafadhal. Ha, siapa yang angkat tangan tadi? Izzah. Silakan. Tafadhal. Yajuz atau la yajuz? Dia memudaratkan syarikat. Ha? Okey. Okey, Farisha boleh? Silakan tafadhal. Apa jawapannya Farisha? La yajuz. La yajuz. La yajuz. Ayuh, betul. Betul tak? La yajuz. Tak boleh. Tak boleh. Dalam syarikat ni dia tak boleh mendatangkan mudarat pada ahli syarikat yang lain. Yalah, kita dah tahu dalam dia punya apa rukun al-amal tadi tu kan, syarat pada amal kan, halal pun akan ramadhan di syarikat. Kemudian Rasulullah SAW menyatakan bahawa at-tajir amin ma'an nabiyyin wasiddiqin wa syuhada. Seorang peniaga yang amanah akan bersama dengan para nabi dan juga golongan siddiqin dan juga para syuhada di akhirat kelak. Jadi kita punya target sebagai seorang muslim entrepreneurs, kalau kata nak mengusahakan satu-satu syarikat, dia mesti melaksanakan apa yang telah diarahkan oleh syarak. Antaranya tak boleh dia nak buat ihtikar, iaitu monopoli. Tak boleh dilaksanakan najsi ni, dia macam dia buat apa tu bidaan. Dia nak jual satu barang, kemudian ada orang lain dok bida membida. Tak boleh itu sebenarnya berdasarkan fiqah, menurut syarak. Kemudian dia ada perkara-perkara yang telah ditentukan selain daripada ihtikar, selain daripada monopoli, antaranya riba. Riba haram. Riba memang tak boleh ustaz. Kadang-kadang benda tu dia tak nampak macam riba, tapi sebenarnya riba. Riba tak boleh, riba boleh ustaz. Riba pangku anak kan, lebih kecil kan, insyaAllah. Okey ustaz. Okey baik, jadi banyak sebenarnya yang kita belajar hari ini. Ada benda yang boleh, ada benda yang tak boleh ustaz kan? Ya ustaz. Jadi benda yang boleh itulah yang kita kena gunakan supayalah kita nak perniagaan kita macam ustaz kata tadi lah. Kita nak berniaga ni yang boleh masuk syurga, betul tak ustaz? Ya betul. Baik ustaz. Jadi soalan dah habis ustaz eh? Yang ni yang dari jawab ustaz soalan yang terakhir ni. Soalan yang terakhir dia ada satu lagi. Satu lagi ustaz. Okey ustaz. Ittafaqa Zaidun ma'a Habidin ala ayakuna ribu Zaidin aksar min hissatihi. Okay. Aksar min hissati atau aksar min raksimal. Yajuz amla? Yajuz amla. Soalan terakhir. Okey, siapakah yang ingin jawab? Man turid bil ijabah mungkin? Okey, tafadhal Izzah. Tafadhal. La yajuz ustaz. La yajuz. Dia mesti ala qadri ar-ribu wal khusran ala qadri matafaqa baina syuraka. Okey. Untung rugi tu dia mesti
atas yang disepakati oleh dua orang yang bersyarikat. Jadi dalam syarikat ni tadi kita dah tahu dah apa benda yang diharuskan, yang tak diharuskan oleh syarak. Kemudian kelebihan orang-orang yang bersyarikat, jangan kita lupa satu perkara. Oh, apa tu Ustaz? Antaranya ancaman daripada Rasulullah dan juga Allah SWT. Ya, ada juga Ustaz. Ada juga ancaman. Di antaranya dinyatakan oleh Allah SWT dalam surah Al-Mutaffifin. Wailun lil mutaffifin. Neraka wail. Direct terus Allah tegur kan. Tak ada, tak ada tapi-tapi Ustaz. Tak ada tapi-tapi lagi. Orang yang menipu berat timbangan atau sukatan ni, tempat dia di neraka wail. Jadi para peniaga, siapa-siapa nak jadi usahawan ataupun bersyarikat, dia mesti mengikut garis panduan yang telah ditentukan oleh syarak bagi mendapatkan keberkatan dan mengelakkan daripada terjerumus kepada azab. Okey, baik Ustaz. Jadi Ustaz, kita pun sudah berada di penghujung kita punya pun rakaan Ustaz. Dan sekarang kita nak dengar pula rumusan daripada murid-murid kita berkenaan subjek hari ini. Silakan. Okey, mungkin daripada 6 yang ada ni, mungkin seorang boleh bagi rumusan kepada kami semua. Silakan. Silakan. Siapa boleh buat rumusan ringkas tentang kandungan tajuk syarikat kita pada hari ini? Okey, Ustaz pilih Ustaz. Antara yang 6 Ustaz, mana yang Ustaz rasa Ustaz nak test? Saya minta daripada Aini lah. Aini, okey. Aini silakan. Aini boleh bagi sedikit rumusan. Agak-agak kamulah kalau kata nak jadi usahawan akan datang. Apa bentuk, apa tu teknik yang akan kamu guna pakai untuk melaksanakan atau bentuk syarikat yang akan kamu usahakan masa akan datang? Tafadhal. Bentuk syarikat yang macam mana Ustaz maksud dia? Iyalah, syarikat apakah yang akan kamu usahakan? Makanan ke? Kan? Syarikat pakaian kot. Oh, betul Ustaz. Sebab, sebab dia? Sebab orang selalu pakai baju kan? Ya betul Ustaz. Sebab orang perempuan ni Ustaz tinggi kan. Orang perempuan dengan pakaian ni tak dapat dipisahkan. Ya, dia bergaya. Satu bulan bukan satu. Betul. 3-4 dia beli. 3-4 dia beli. Okey, terima kasih adik Aini kita. Okey. Okey Ustaz, jadi kita dah dengar daripada murid-murid kita. Sekarang kita nak dengar pula daripada Ustaz rumusan subjek hari ini. Okey. Silakan. Subjek hari ini subjek syarikat ni. Jadi wajar bagi anak-anak pelajar untuk mengingat setiap fakta yang telah dinyatakan sebentar tadi, bermula daripada dalil tarif, dalil hukum, rukun serta syarat-syaratnya. Kita belajar ni menuntut ilmu kerana Allah Subhanahu Taala. Jangan hanya kerana peperiksaan saja. Okey, barulah datang keberkatan ilmu tersebut yang kita dapat mempraktiskannya dalam kehidupan. InsyaAllah, saya doakan anak-anak pelajar semua berjaya cemerlang dalam peperiksaan dan juga cemerlang menjadi usahawan berjaya di masa hadapan. Baik Ustaz, terima kasih kepada Ustaz Ismail bin Khalil dan juga adik-adik murid-murid dari Samti Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Sabak Bernam Selangor. Juga anda di rumah yang sudi menonton kami pada pagi ini dalam Teroka Didik TV KPM. Di kesempatan ini, saya ingin mengucapkan Ustaz, selamat Hari Raya Aidiladha kepada seluruh umat Islam di Malaysia khususnya. Senyum nampak gigi, ada rezeki, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. KPM.